YouTube update. Kebenaran kemaskini YouTube. Apa tu? Update terkini daripada YouTube ni boleh bantu kita nak suruh orang lain uruskan channel kita. Pemilik channel boleh beri kebenaran kepada orang lain untuk buat operasi dekat channel kita. Pemilik channel boleh beri kelulusan khas kepada orang lain untuk menguruskan channel YouTube kita. Kalau dah boleh nanti, kuranglah beban owner nak menguruskan channel sendiri kan. Privacy pemilik channel juga terjaga, di mana tak perlu lagi nak berkongsi password. Sebaliknya, boleh beri kebenaran sahaja. Seronok kan? Boleh memberi kebenaran terus melalui app. Pakai handphone. Belum ni, permission ni hanya boleh diberikan dengan menggunakan YouTube Studio website lah. Tapi sekarang ni, dah boleh guna app. Memudahkan kita. Untuk buat setting ni, anda perlu ke app YouTube Studio. Setting permission, boleh invite user yang anda rasa nak manage channel YouTube anda. Setting ni pentinglah bagi channel yang diuruskan oleh ramai orang kan. Channel Zulzarizi tak perlulah. Memang tak ada team dan member. Tapi akan datang tak tahulah. Mana tahu kalau channel Zulzarizi dah dapat 1 juta subscriber. Time tu memang perlulah. Tapi tak logik kan. Okay, cukuplah sekarang ni. Macam biasa, yang belum subscribe boleh subscribe. Boleh like, share, komen video ni. Saya Zulzarizi. Tengok juga video lain.